Pajakku lagi ada kanya, menyala rasa pemikat cinta di hatiku. Pum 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 pum. Bertempat suri menimbang rasa, menimbang rasa hasrat asmara. Asmara. Andai kata engkau pun tahu bagaimana hatiku sekarang rindu selalu. Pakai video klip. Terima kasih saya kutus. Kita nak kisahkan lagi tindak berhari-hari. Takkan lari konti lagi. Andai lari konti kita akan mati. Macam pemantun pula. Okey dah, boleh ke Galong? Dah habis gaduh dah? Apa lagi gaduh ni? Tadi betul lepas tu? Abi lah.